Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian. Seperti biasa, saya akan mulakan dengan laporan mengenai tindakan Task Force Operasi Pematuhan. Semalam, Task Force Operasi Pematuhan yang diketuai oleh PDRM telah membuat 66,949 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasakan pematuhan SOP PKPB di seluruh negara. Sebanyak 4,342 pasaraya, 4,422 restoran, 948 penjaja dan 944 kilang serta 3,650 bank telah pun diperiksa. Pemeriksaan juga telah dibuat di 1,155 terminal pengangkutan darat, 205 terminal pengangkutan air dan 121 terminal pengangkutan udara. Pasukan Task Force Operasi Pematuhan juga telah memeriksa sebanyak 23,512 buah kenderaan persendirian, 1,545 kenderaan awam dan 238 visa. Turut diperiksa adalah 1,408 pasar awam, 4,125 tempat ibadah, 2,821 tempat riadah dan 395 tapak binaan. Sebanyak 3,279 pasukan pematuhan telah membuat pemantauan yang melibatkan seramai 16,772 anggota. PDRM juga telah mengadakan 155 sekatan jalan raya rentas sempadan negeri di seluruh negara dan memeriksa sebanyak 127,672 kenderaan. Sebanyak 824 kenderaan cuba merentas negeri atas alasan mahu pulang ke kampung dan telah diarahkan berpatah balik oleh PDRM berbanding dengan 738 pada hari sebelumnya. Ada sedikit peningkatan. Negeri yang mencatatkan cubaan rentas negeri untuk pulang ke kampung yang tertinggi adalah Selangor 284, Kedah 122 dan Melaka 113. Semalam, PDRM telah menahan 136 individu yang mana 75 individu telah pun direman dan 61 individu dijamin di atas kesalahan engkar PKPB. PDRM turut mengeluarkan kompaun kepada 534 individu di atas pelbagai kesalahan engkar arahan PKPB. Daripada 266 kompaun yang dikeluarkan di balai polis, 25 kompaun kerana kesalahan ziarah Aidilfitri. Sebanyak 268 kompaun dikeluarkan di lapangan yang mana 257 dikeluarkan di sekatan jalan raya. Justru itu, saya nak mengingatkan sekali lagi supaya patuhilah SOP dan setiap peraturan yang dikeluarkan oleh kerajaan dan kerjasama daripada tuan-tuan dan puan-puan dengan kawalan kendiri adalah amat membantu pihak polis di dalam menjalankan tugas mereka. Jadi saya percaya jika kita semua patuh kepada SOP, membuat kawalan kendiri, tidak ada siapa yang akan diambil tindakan oleh pihak berkuasa, terutamanya pihak PDRM dan sebagainya. Yang penting, patuh setiap arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan.
Op Sanitasi Awam di bawah kawal selia KPKT sejak 30 Mac 2020 telah melakukan 7,094 operasi sanitasi yang merangkumi 174 zon termasuk di 78 zon merah dan kuning. Sebanyak 10,705 premis disanitasi yang terdiri daripada 2,619 pusat perniagaan, 3,876 bangunan kerajaan, 1,579 kawasan perumahan termasuk PPR dan 2,282 tempat awam serta 349 pasar raya. Semalam, sebanyak 38 operasi sanitasi yang meliputi 26 zon di 5 buah negeri iaitu 21 operasi di Sabah, 7 operasi di Johor, 5 operasi di Pahang, 3 operasi di Kedah dan 2 operasi di Sarawak. Saya percaya banyak premis-premis perniagaan swasta terutamanya yang ingin melakukan sanitasi sebelum operasi premis perniagaan mereka bermula. Saya difahamkan ada yang menggunakan pencuci, tukang cuci di pejabat, cleaners di pejabat masing-masing. Walaupun mereka menggunakan sesiapa sahaja pun untuk mencuci pejabat mereka, mensanitasi pejabat mereka, tetapi mereka perlu mengikut garis panduan yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan, oleh KKM. Dari segi bahan kimia yang nak digunakan, chemical yang nak digunakan bagi sanitasi tersebut, perlu mendapat kelulusan daripada pihak KKM. Jadi walaupun mereka nak buat sendiri di pejabat, tetapi perlu mendapat panduan daripada KKM. Bukan cuci macam biasa. Cuci macam biasa setiap hari yang dicuci oleh cleaners di pejabat mereka, bukan seperti itu. Sanitasi mempunyai panduan-panduan tertentu yang perlu diperolehi oleh daripada KKM. Dan jika mereka mempunyai sebarang persoalan mengenai SOP sanitasi, pemilik premis boleh menghubungi pejabat kesihatan daerah yang berdekatan bagi mendapatkan penjelasan yang lebih lanjut lagi. Mengenai pusat kuarantin, sehingga jam 8 pagi 27 Mei, sebanyak 272 pusat kuarantin yang beroperasi berbanding dengan 271 pada hari sebelumnya, yang mana 12,334 individu sedang menjalani proses kuarantin wajib. Semalam, seramai 815 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air dari Singapura, Indonesia, Thailand, China, India, Jepun, Bangladesh serta Australia dan menjalani kuarantin wajib. Seramai 42,000 rakyat Malaysia telah pulang dari luar negara dan dikuarantin wajib sejak 3 April 2020. Dan sehingga hari ini, seramai 34,011 individu telah pun selesai menjalani proses kuarantin wajib dan telah dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Mengenai keperluan asas, sejak 18 Mei 2020, Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HCP telah membuat pemeriksaan ke atas 91,403 premis perniagaan bagi memastikan pematuhan semua undang-undang yang dikuatkuasakan oleh KPDN-HCP. Premis perniagaan tersebut merangkumi pelbagai jenis perniagaan seperti kedai runcit, pasar raya, kedai makan, kedai kek dan roti, kedai pakaian dan bengkel kenderaan. Tindakan penguatkuasaan undang-undang telah diambil sepanjang tempoh PKPB untuk memastikan peniaga-peniaga menjalankan perniagaan secara beretika
dengan tidak mengambil kesempatan menaikkan harga barang atau menawarkan khidmat perkhidmatan yang mengelirukan pengguna. Kabinet HEP telah membuka 627 kes di atas kesalahan di bawah pelbagai akta seperti Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 dan Akta Timbang dan Sukat 1972 dengan nilai rampasan berjumlah 26,267,310.57 sen. Sebanyak 470 kes telah dikompaun sepanjang tempoh PKP dan PKPB berjumlah RM375,850. Skim harga maksimum musim perayaan bagi Hari Raya Aidilfitri telah mula dikuatkuasakan pada 20 Mei hingga 3 Jun iaitu selama 15 hari di seluruh negara bagi membantu mengawal manipulasi harga dan keberadaan bekalan barangan keperluan di peringkat pengeluar, pemborong dan peruncit. Kita diberi jaminan oleh pihak KPDN HEP malah oleh Kementerian Pertanian bahawa orang ramai tidak perlu bimbang dan ragu kerana barang keperluan adalah mencukupi dan mudah diperolehi. Semalam, pegawai Kabinet HEP juga telah melakukan 1,365 pemeriksaan di atas pemeriksaan khas bagi pematuhan SOP PKPB. Pemeriksaan Kabinet HEP mendapati 1,202 premis mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan. Sebanyak 160 premis telah diberikan nasihat dan 3 premis lagi diberikan amaran kerana tidak patuh kepada SOP. Jadi kerajaan ingin menggesa supaya pengusaha terus mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan seperti mengarahkan mengamalkan penjarakan sosial kepada pelanggan mereka dan juga kebersihan diri di premis-premis perniagaan mereka seperti mencuci tangan dengan sanitizer dan sebagainya. Dan untuk orang ramai, perlu patuhi setiap SOP yang dikeluarkan dan sekali lagi saya ingin nasihatkan, jika membeli belah, jangan bawa anak-anak kecil dan warga emas bersama kerana mereka merupakan golongan yang berisiko tinggi. Jadi kerjasama ini amat diperlukan. Walaupun tidak ada undang-undang yang melarang membawa anak ataupun warga emas, tetapi seperti saya kata, kawalan kendiri itu amat penting bagi menjaga keselamatan anak dan ibu bapa serta atuk nenek kita yang tergolong dalam kategori warga emas. Mengenai penghantaran pulang pelajar IPT, sejak daripada 27 April 2020 sehingga ke hari ini, KPT ataupun Kementerian Pengajian Tinggi telah pun menghantar pulang seramai 53,785 pelajar IPT yang berada di kampus ke pangkuan keluarga masing-masing. Semalam, seperti yang saya janjikan, bahawa kita awalkan proses penghantaran pulang. Mula-mula ditetapkan 28, kita awalkan kepada 26. Jadi semalam 26 hari bulan, KPT telah menghantar pulang seramai 1,144 pelajar melalui 4 penerbangan dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu. Ini mampu untuk kita selesaikan isu yang berkaitan dengan pelajar-pelajar kita dari Sabah yang masih lagi tidak pulang ke kampung halaman masing-masing. Hari ini juga
seramai 584 pelajar akan dihantar pulang ke kampung halaman masing-masing melalui dua penerbangan, iaitu dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu. Jadi sudah ada 6 penerbangan lah ke Kota Kinabalu semalam dan hari ini untuk menghantar pulang pelajar-pelajar daripada Kota Kinabalu. KPT telah memastikan semua pelajar yang terlibat dalam pergerakan pulang ke kampung halaman menjalani swab test sebelum diterbangkan pulang ke kampung halaman masing-masing. Jadi kita harap isu yang melibatkan pelajar ini akan dapat diselesaikan dengan segera. Terima kasih. Saranan saya seperti biasa, terus kekal di rumah untuk terus kekal selamat. Stay home, stay safe. Saya buka kepada soalan. Tak ada soalan ya? Terima kasih. Ada. Assalamualaikum Dato' Sri. Ya. Saya Zaidi dari Bernama. Dato' Sri, soalan berkaitan parti Dato' Sri. Parti, okey. Okey. Berikutan ramai parti yang mendirikan pendapatan secara haram di negara ini termasuk tinggal di luar tapak pembinaan serta tinggal beramai-ramai di dalam bilik yang padat yang jelas boleh terjadinya kontak rapat COVID-19. Bagaimana kerajaan menangani perkara ini? Adakah buat operasi besar-besaran terhadap mereka? Dan seterusnya, sekiranya kalau berlaku peningkatan kes dekat depot-depot selain daripada depot-depot yang terkini macam Bukit Jalil dan sebagainya itu, adakah kerajaan bersedia menangani isu okay. ini? Terima kasih. Mengenai parti yang tinggal di secara haram lah, saya kira tinggal secara haram di di luar tapak pembinaan dan sebagainya, isu parti ini sama saja. Ya, iaitu parti seperti saya kata adalah mereka yang memasuki negara secara haram. Jadi tidak ada SOP lah kepada mereka. Kalau mereka tinggal tak boleh berapa jumlah dalam satu rumah dan sebagainya, tidak ada. Itu untuk pekerja yang mempunyai permit kerja. Kita buatkan SOP. Tetapi bagi parti tidak ada SOP. Kerana bagi kita mereka masuk secara haram. Jadi mereka adalah tidak sah bekerja di negara kita. Jadi ini adalah tindakan ini kita serahkan kepada Jabatan Immigration Malaysia untuk mengambil tindakan kepada mereka ini. Ya? Dan mengenai jika berlaku kenaikan kes positif yang melibatkan parti di dalam depo, selain daripada 3 depo yang telah pun saya sebutkan semalam dan kemarin, saya dah sebutkan semalam bahawa kita bersedia. Kita telah pun mengenal pasti 3 hospital untuk merawat mereka, iaitu di Maib, hospital sementara yang dibuat khas. Ya, di Maib boleh menampung lebih kurang 600 pesakit. Kita ada di Hospital Kusta di Sungai Buloh dan juga Wad Bersalim yang tidak digunakan di Hospital Kuala Lumpur. Jumlahnya lebih kurang 1,450. Kalau tak silap 1,430. Kalau saya tak lupa semalam saya sebut 1,430. Setakat hari ini 230 yang telah pun dihantar. Semalam dengan kemarin ada 230. Itu pun dihantar ke Maib. Maib boleh menampung 600. Maknanya kalau ada kenaikan lagi pun di kalangan parti di depo tempat lain, katil yang ada mampu untuk menampung mereka, insyaAllah. Ya. Assalamualaikum Dato' Sri. Soalan saya, adakah orang awam dibenarkan menerbangkan drone dalam tempoh pelaksanaan PKPB ini? Sebab ia berikutan, drone tidak dibenarkan terbang sehingga 12 Mei lepas sewaktu dalam tempoh PKP. Mohon Dato' Sri jelaskan perkara ini. Drone ini sebenarnya kelulusan untuk terbang tu bukan di bawah MKN ataupun di bawah jawatan kuasa khas ataupun mesyuarat khas menteri-menteri. Kerana permit drone ini dikeluarkan oleh pihak berkuasa penerbangan Malaysia. Kalau dulu DCA, sekarang ini dipanggil
pusat pihak berkuasa penerbangan. Jadi mereka yang mengeluarkan permit untuk drone ini. Begitu juga dengan polis. Perlu mendapat kebenaran polis untuk menerbangkan drone. The issue dia berbeza. Ya, berbeza. Jadi kalau dua-dua ini memberi kebenaran, maka mereka boleh menerbangkan drone. Tapi kelulusan adalah mereka, bukan di bawah MKN. Datuk Sri, PDRM ada membuat serbuan di kolam pancing Jugra Banting dan bau pemancing ni ke balai dan mereka dikenakan kompaun. Dan ada juga serbuan di kolam pancing KKB. Mohon penjelasan Datuk Sri mengenai peningkatan jumlah pemancing dan juga pengusaha kolam yang langgar SOP. Okay. Saya dah sebut beberapa kali, memancing ini dianggap sebagai riadah. Tetapi riadah yang boleh menyebabkan berlaku perkumpulan ramai tidak dibenarkan kerana perhimpunan tidak dibenarkan. Saya dah sebutkan bahawa kolam kita tidak benarkan. Sebab kolam biasanya dia tidak macam tasik, besar. Jadi boleh ada jarak dan sebagainya. Tepi sungai, nak memancing ikan di tepi sungai, mengancing di sawah, mungkin boleh. Tetapi kalau kolam ni tidak besar. Dia punya keluasan dia. Dan biasanya di kolam ni ramai orang yang berada di sekeliling kolam tersebut. Ada pertandingan memancing, misalnya. Tentulah ramai lah. Jadi apa saja aktiviti yang menyebabkan berlaku perkumpulan terletak di bawah senarai terlarang ataupun negative list. Jadi sebab itulah saya percaya tangkapan itu berlaku kerana mereka berkumpul beramai-ramai untuk memancing. Jadi kalau senyap-senyap seorang-seorang pergi memancing tepi sawah, tepi tasik, tidak ada siapa yang akan tangkap, saya rasa. Ya? Okey. Faizal dari Bernama, ini mengenai rentas negeri. Kebenaran rentas negeri hanya dibenarkan bagi kes-kes kecemasan sahaja. Bagaimanapun, terdapat beberapa majikan telah mengarahkan pasukan audit syarikat untuk melakukan tugasan outstation seperti merentas negeri. Apa prosedur yang perlu dipatuhi? Soalan kedua, sejak PKB ini ada sektor ekonomi telah dibuka, jadi membolehkan orang yang mendapat kerja itu untuk pergi interview. Dan apa saran Datuk Sri kepada majikan dan mereka yang mendapat kerja? Seperti yang saya pernah sebutkan bahawa dulu rentas negeri hanya kita benarkan untuk kes-kes kecemasan, kematian dan juga sakit, nazak dan sebagainya yang melibatkan keluarga terdekat dulu. Tetapi beberapa hari sebelum sambutan Aidilfitri, kerajaan telah pun mengeluarkan arahan rentas negeri tidak dibenarkan sama sekali. Jadi kalau yang ini untuk audit, auditor pergi cek syarikat mereka, account dan sebagainya, tentu tidak termasuklah. Sebab kita dah kata tidak dibenarkan sama sekali, termasuk auditor. Malah audit ni langsung tak termasuk dari segi kecemasan pun. Jadi memang tidak dibenarkan. Ya, tidak dibenarkan. Yang nak interview saya dah carangkan. Sekarang ni zaman dah moden. Tak perlu bersemuka untuk interview. Boleh Skype, boleh buat video conferencing dan sebagainya. Gunakan maya untuk interview. Jadi saya nasihatkan syarikat-syarikat yang ingin membuat temuduga, gunakan temuduga secara maya, tidak secara bersemuka. Kerana kita tidak benarkan rentas negeri setakat hari ini. Okey? Okey, Datuk Sri, satu lagi soalan daripada saya. Satu lagi. Okey. Satu temubual stesen Awani dengan Suhakam pagi ini yang mengatakan kerajaan tak adil kepada pekerja asing. Waktu mereka diperlukan, kerajaan menjaga mereka dengan baik dan tak ambil tindakan. Namun sekarang berlaku sebaliknya, malah ada pekerja asing yang didakwa dicemuh. Apa komen Datuk Sri dan kenapa perlu buat serbuan semasa PKP khususnya di kawasan-kawasan PKPD? Terima kasih Datuk Sri. Oh, ada interview pagi tadi? Okey, saya tak dengar. Okey. Sebenarnya ramai yang saya rasa Suhakam ya, dia mungkin keliru. Sebab warga asing, pekerja asing di Malaysia, warga asing di Malaysia ada dua kategori. Kategori pertama adalah mereka yang mempunyai permit pekerjaan. Itu masuk secara sah. Dan mereka ini dilindungi sebagai pekerja yang mendapat permit sah untuk bekerja. Mereka dilindungi, pekerja ladang.
diberikan perumahan misalnya kalau bekerja ladang, kalau bekerja di sektor-sektor lain, berbagai-bagai faedah yang diberikan oleh majikan mereka kerana mereka masuk secara sah dan mendapat permit pekerjaan. Dan kita juga menjaga kepentingan mereka apabila ada saja COVID positif di tapak binaan. Kita terus keluarkan arahan bahawa semua pekerja asing di tapak binaan di Selangor dan Kuala Lumpur, wilayah persekutuan, perlu di swab test bagi menjaga kepentingan kesihatan mereka. Tidak ada isu yang melibatkan pekerja-pekerja asing yang bekerja di negara kita. Sekiranya kita setuju, kita perlukan mereka untuk kerja-pekerja binaan, pekerja-pekerja di perladangan dan berbagai-bagai sektor yang melibatkan 3D ini. Semua kita perlukan mereka. Sebab itu kita pun layan mereka dengan baik. Mereka di mencarum perkeso dan sebagainya seperti pekerja-pekerja lain. Kita ikut peraturan yang dibuat oleh ILO. Ya, ILO, undang-undang antarabangsa, kita ikut. Tidak timbul isu. Yang timbul isu ini adalah kategori kedua. Kategori kedua ini kategori yang masuk secara haram dan tidak mempunyai sebarang dokumen, sama ada dokumen perjalanan ataupun dokumen untuk tempat kerja mereka. Jadi yang ini yang kita ambil tindakan, yang kita panggil sebagai parti pendatang tanpa izin. Yang ini kita ambil tindakan. Itu pun kita bertindak secara perikemanusiaan. Kita letakkan mereka di depo, diberi makan secukupnya. Dan apabila timbul isu COVID positif di dalam depo, kita buat saringan 100% parti ini supaya mereka kita dapat selamatkan jikalau mereka COVID positif. Dan kita hantar mereka ke MAIPS. Kalau saudara-saudara pergi ke MAIPS, cukup cantik tempatnya. Kajian berbelanja berjuta-juta ringgit untuk mewujudkan MAIPS tersebut ditukar menjadi hospital sementara. Kita hantar mereka ke situ. Dan kita takut seperti soalan tadi, kalau berlaku peningkatan, kita dah ada ambil dua lagi tempat untuk pastikan mereka tidak terbiar begitu saja mengidap ada virus di dalam diri mereka, akhirnya mereka mungkin tidak boleh diselamatkan. Kita selamatkan mereka, tempatkan di tempat yang terbaik untuk menjaga kesihatan mereka. Jadi kalau nak kata kajian Malaysia tidak berperi kemanusiaan kepada parti ini juga tidak betul. Tetapi ianya tidak mengubah status mereka. Bila mereka ada di sini, walaupun kita layan mereka, tetapi status mereka terus kekal parti. Dan mereka tidak berhak untuk berada di negara kita kerana masuk secara haram. Jadi sebab itulah keputusan mesyuarat semalam, kita akan berbincang dengan negara-negara asal mereka supaya boleh mengambil mereka. Kita nak hantar balik mereka ke negara mereka. Ya, kalau boleh kita tidak nak penjarakan pun, hantar balik kepada negara mereka supaya kita boleh selesaikan isu parti ini. Jadi setengah parti itu ditangkap sewaktu mereka masuk menceroboh masuk ke lorong-lorong tikus. Takkan kita nak berikan layanan istimewa, bebaskan mereka dan sebagainya? Tak boleh. Kerana ianya melanggar undang-undang negara kita. Dan kalau tuduhan mengatakan kita menyerbu parti sewaktu PKPD ini, so di PKPD itu tidak betul. Sebagai contoh, di Selangor Mansion, apabila di lockdown, PKPD dilaksanakan, semua yang berada di situ terkurung dan tidak dikeluarkan. Antaranya termasuklah 586 parti berada di dalam Selangor Mansion tersebut. Apabila tamat tempoh PKPD, kita nak buka PKPD. Kita nak buka. Tidak ada lagi apa nama bak wire ni, kawat berduri yang mengelilingi bangunan di Selangor Mansion. Jadi masyarakat di situ, penduduk yang berada di Selangor Mansion bebas untuk keluar masuk. Parti tidak mempunyai dokumen perjalanan. Kalau kita buka, orang lain boleh hidup seperti biasa, seperti sebelum PKPD. Tapi mereka, takkan kita nak lepaskan seperti orang lain? Kalau kita lepaskan, salah daripada Jabatan Immigration itu melakukan kesalahan kerana membiarkan parti itu bebas untuk keluar. Sebab itulah mereka akhirnya dibawa ke depo untuk ditempatkan.
Jadi bukan kata kita ambil kesempatan serbu mereka di PKPD, tangkap mereka. Tidak berlaku seperti itu. Kerana mereka memang dah ada di situ. Kita saring mereka selama dua kali sehingga negatif. Dan lepas negatif, kita hantar mereka ke pusat-pusat depo tahanan. Dan inilah yang akan kita lakukan. Kita akan buat saringan kepada mereka. Kalau mereka didapati negatif, kita akan berbincang dengan negara-negara asal mereka untuk mengambil rakyat mereka pulang ke tanah air mereka sendiri. Jadi ini yang sedang kita lakukan. Kita minta Jabatan Immigration bersama dengan Kementerian Luar untuk berbincang dengan negara-negara asal mereka. Ya, jadi tak baik menuduh Malaysia bertindak tanpa peri kemanusiaan. Sebenarnya negara lain jauh lebih teruk untuk mereka kendalikan parti di negara mereka. Kita ni kira baiklah. Jadi tak payahlah ada di kalangan pemimpin politik ke pemimpin NGO nak mengambil kesempatan ini untuk menjadi hero kepada parti. Terima kasih. Assalamualaikum Datuk Seri, selamat hari raya. Baik, soalan saya yang pertama ini berkaitan arahan semua anggota kumpulan pelaksana ataupun AKP sekolah di KPM yang telah diarahkan bekerja seperti biasa. Adakah AKP dibenarkan untuk mula bekerja di sekolah kerana sebelum ini mereka telah bekerja secara bergila-gila mulai 4 Mei dan ianya baik dan berkesan untuk mengelak ramai orang di pejabat sekolah. Soalan yang saya kedua, menerusi media sosial kita dapat lihat ada golongan kenamaan dan bangsawan yang melanggar SOP perayaan seperti penjarakan sosial, jumlah orang semasa menziarah dan sebagainya. Jadi adakah SOP ini, soalan saya, SOP ini adakah tertakluk pada rakyat marhain sahaja? Kerana you have said before, no one is above the law. Mohon jawapan dan pencerahan yang sejujurnya. Terima kasih. Sejujur-jujurnya. Saya memang setiap hari pun jujur bila saya menjawab. Okey, saya pergi kepada yang nombor dua dulu lah. SOP sama. Tidak ada perbezaan antara kluster kayangan ataupun kluster bumi. Tidak ada. Sama saja. Sesiapa yang melakukan kesalahan akan diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Apa yang disebutkan tadi saya pun tidak tahu. Tetapi kalau pihak polis mengetahuinya, kita serahkanlah kepada pihak polis untuk menjalankan tugas mereka. Jadi saya tidak tahu di mana, siapa dan sebagainya. Mengenai kumpulan anggota kumpulan pelaksana AKPD ya, di sekolah ya, mereka ni bukan guru ya. AKPD ini adalah pekerja sokongan, kerani dan sebagainya lah di sekolah selain daripada guru. Apabila Ketua Setiausaha Negara mengumumkan bahawa jabatan kerajaan akan mula dibuka, kakitangan awam mula bekerja. Jadi AKPD ini adalah sebahagian daripada kakitangan awam. Kerani sekolah sama juga dengan kerani di PPD, sama juga dengan kerani di Kementerian Pendidikan. Sama. Mereka termasuk di dalam kategori perkhidmatan awam. Di kategori apa dia dipanggil, kakitangan awam. Jadi sebab itulah PKPD, AKPD, AKPD ini telah pun diarahkan untuk mula bekerja apabila kakitangan awam telah pun mula bekerja di atas arahan daripada KSN tadi. Cikgu saja yang belum. Guru belum kerana masih bercuti. Waktu cuti sekolah hari biasa pun dulu, waktu guru sekolah bercuti, kerani tetap bekerja seperti biasa. Dia tak cuti. Sebab dia kaki tangan awam. Jadi dia bekerja atas dasar dia kaki tangan awam. Jadi seperti kaki tangan awam lain, jadi kaki tangan awam di sekolah pun memang diarahkan untuk bekerja. Okey? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini raya keempat ya. Raya keempat. Selamat hari raya. Maaf lahir dan batin.